yang menyatakan bahawa di akhir zaman ini akan berlaku golongan yang menentang Islam, bukan sahaja kata-kata yang sangat menarik, bahkan boleh membaca Al-Quran. Sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dalam sahihnya daripada Sayyidina Ali karramallahu wajhah, hadis yang berbunyi, ya'ti fi akhir zaman qaumun hudatsaul asnan sufahaul a'la sufahaul ahlam yaquluna min khairi qawlil bariyah yamruquna min ad-din kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyah fa idza laqitumuhum faqtuluhum qatl'an. Yang bermaksud akan zahir di akhir zaman satu golongan yang mempunyai pemikiran yang pendek, iaitulah pemikiran atas dunia saja, tak sampai ke akhirat. Yang mempunyai lidah yang lembut, yang bercakap dengan cakap-cakap yang menarik berkenaan dengan Islam, dan dia boleh keluar daripada Islam dengan mudah sebagaimana keluarnya anak panah daripada busur. Apabila kamu menemui golongan ini, tentangilah mereka sebagaimana menentang kaum 'Ad.